Ya, assalamualaikum dan selamat datang ke Homework Pictures. Hari ni kita nak buat unboxing Tamiya lunchbox. Ya, ini baru saya dapat tadi pada 9/8/2020 hari Ahad. Baru sampai. Dan terima kasih pada Nazif Cool yang sentiasa cool dapatkan barang yang saya nak. Okay. Okay, ni yang kita dapat ni isu 2005. 2005 dan keadaan kotak dia lagi pun masih lagi elok. Ni dia lunchbox, diagram dia. Okay, diagram dia dan sini ada macam-macam lagi lah. So kat sini dia tunjuk gambar bahagian dalam dia lah. Dan ni dia punya option design lah. Kira color examples. So maknanya kita boleh letak apa color yang kita nak. Yeah. Untuk saya kali ni kita tak decide lagi nak letak color apa. Yeah. So maybe mungkin saya ikut dia punya design asal lah. Yeah. Okay, jom kita unbox. So, okay, sekarang ni kita tengok di dalam dia pula. So minta maaf sebab meja ni agak krem sikit. Ya, yeah, tu dia. Tu dia. So kat sini kita ada apa? Kita ada dia punya manuals. Manual. Kat sini semua ada. Ya. Yeah. Okay. Dia punya decal, sticker. Kan? The first kali kita tengok dia punya parts. Okay. Ini adalah part C. Ni C kebanyakannya chrome lah. Dia punya untuk dia punya apa? Frame kan, panel depan dia. Dan ni untuk absorber, shock absorber. Dan ni untuk bumper belakang. Yang ni side dia, ni exhaust dia. So this is part C. Okay. Kita tengok pada C. Kemudian kita tengok pada parts A. Part A ni lebih pada dia punya arm ya, lower arm. Dia punya rear arm dengan sebahagian parts untuk apa? Servo punya tu, tempat pegang dia tu. And then ni absorber punya parts. Ya, yeah. Ni arm, lower arm. Actually dia punya front arm lah, depan ni arm. Ni oh ni cermin kereta, windscreen. Ni windscreen untuk ni lah. Ya. Kita tengok satu per satu dulu. Yang ni pula adalah parts. Mana dah? Tak nampak parts dia. Part D. Dia tulis tersorok kat bawah ni. D. Tersorok bawah D. Ya. Ni ada dia punya rim. Dia punya rim. Ya. Yeah.
Not bad. Ni macam biasalah. Apa tidak dipanggil RC car kalau tak ada tayar. Kalau kereta pun macam tu juga. Kalau tak ada tayar, dia bukan dipanggil kereta. Yeah. Motor car. Ni dia tayar. Ni. Tayar. Lepas tu. Kita tengok pada ini pak. Ni kena jauh sikit. Inilah body shell dia. Body shell. Body shell dia warna putih ya. Okey. Ni dia punya apa main chassis. Main chassis dia ni. Okey, main chassis. Ni dia punya gearbox. Gearbox ya. Okey. Kita letak balik semua dalam ni. Sebab dia kita nak tengok kotak yang ni. Okey. Susah pula nak keluar. Oh. Ni kita letak tempat lain dulu. So lunchbox ni dia tak datang dengan electronic speed control. Ya. Yeah. So, sama macam Y-Wheelie lah. Y-Wheelie dulu saya beli Y-Wheelie 2 masa saya beli tak ada speed control, tak ada mechanical speed control. Ni kotak dia. Lunchbox. Skill. So dalam ni ada dia punya bumper. Ni dia punya bumper dia. Flexible bumper juga ni. Getah campur. Yang ni dia punya rasa ni bateri punya tie, cable tie. Yang ni boleh buka, boleh loose. So ni gear dia. Spur dia, pinion, tempat buka tayar tu. Yang ni saya jarang pakai yang ni. Saya pakai, saya gunakan grease yang betul punya untuk kereta punya. Okay. Parts yang berikutnya ni ni dia punya knuckle. Dalam parts ni dia ada knuckle, dia ada absorber punya spring. Dan ni dia punya apa dia panggil? Wheelie bar. Inilah. Ni dia punya skru lah. Untuk apa kita tak pasti lagi skru ni. Tapi nanti kita tengok dekat dalam manual tu ada lah. Ni back C. Ni pun skru juga semua. RC parts back. Ini banyak lock nut, banyak skru kecil. Okay. Motor dia. Motor dia Mabuchi RS540H. RS540H. Oh. Ni RC back. Ni part juga. Back B. Ni pun skru juga semua. Ni dia punya differential gear. Kau tengok dalam ni. Differential gear punya ni back. Tapi dia tak tulis dekat pula back
ABC dia. Okay, dan yang last kali ialah bag D. Ni banyak washer. Ni untuk tayar, untuk bahagian enjin semua. Kebanyakan kalau nak selesa, nak jaga kita punya Tamiya kit ni, saya lagi prefer pakai bearing. Tapi untuk setakat ni, masa ni kan, untuk bag D ni, kita buat pasang je dulu pakai nylon punya washer ni. Okey juga, tapi better, lagi bagus kalau pakai bearing lah. Pasti. Okey, tu je dah kosong habis. So itulah dia unboxing untuk Tamiya lunchbox 2005 punya isu. 2005. Dan dia pun ni adalah antara vintage lah yang dikeluarkan oleh Tamiya. First issue dia 1987. Dan yang saya dapat sekarang ni ialah Tamiya 2005. Sorry, yang saya dapat sekarang ni ialah isu yang 2005 punya isu. Okay. Kat sini pun ada tulis 2005. Sorry, tak nampak. Macam ni lah keadaan manual dia. Tamiya lunchbox. Ni saya tak tahu apa dia tulis. Yang ni kita tahulah, because we are in Malaysia, we are good in English. Proses dia. Dia punya ni, saya tak tahu kalau biasa saya, kalau saya concentrate betul-betul pasang, satu hari dah siap dah. Macam memandangkan hari ni dah malam, yeah. Dah pukul 10. So saya batalkan niat saya untuk pasang pada malam ni, ya. Ini dia. Oh, complicated. Tak complicated macam kita pasang kit-kit Tamiya yang 4-wheel drive lah. Kita buatlah pada hari yang lain. Hari ni saya buat review dulu, kan? Sebab barang-barang ni direct daripada Jepun. Dan saya berterima kasih pada Nazif Cool, yang cool, so cool, dapatkan barang-barang yang saya nak. Okay, lepas ni kita akan review pula Tamiya yang lain. Sebab pada hari ni sampai 3 unit Tamiya, iaitu lunchbox, boomerang dan hotshot QD. Okay, nanti kita tengok, ya. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Loaded with features and excitement. Here comes the lunchbox. It's a custom sport van from Tamiya. The body copies the popular Dodge van in minute detail. It can be painted up in any freestyle scheme. Oversized tires let it run effortlessly over the worst of trails. Mm-hmm.
construct your own course using logs or bricks for a real wild ride. Now you too can enjoy the feeling of those car-crushing events and mud bog races so popular in America. Body, riding high above the ground, is made from impact-resistant styrene plastic and is injection molded for the best detail. The metal-plated bumpers, grille, and side exhaust add to its overall customized looks. All that flat surface on the van body is like an artist's canvas, allowing you to express your artistic talents. Even the headlights can be made to operate by installing the headlight set sold separately. What makes the lunchbox seem so tall are the semi-pneumatic 115mm diameter monster tires with that earth-grabbing lug pattern tread. The suspension system uses an independent swing axle at front and a rolling rigid axle at the rear. Coil damp shocks can be quickly upgraded to oil units by installing the constant volume CVA shocks sold separately. The sturdy chassis frame is a one-piece box type that allows easy access to all mechanics for any maintenance chores. Speed is controlled by a three-step forward and reverse unit with BEC connectors installed, so the lunchbox can accept the standard or BEC-type radio units. The NiCad 7.2-volt racing pack battery is located at the lowest point for the best center of gravity, providing great stability on all surfaces. Differential gearing is used in the sealed gearbox that matches the torque and power of the 540 type motor. Performance upgrading is quick and easy using the separately sold precision ball bearing set. Yes, fun, fantasy, and an American dream. It can all be yours with the Tamiya Lunchbox. See it at your favorite hobby supply house today.